boleh kita mula sekarang? Bolehlah. Ya. Okey. Assalamualaikum. Selamat datang kepada semua peserta webinar awam kanser paru-paru pada hari ini. Sebelum itu saya bagi pihak SCAN ingin mengucapkan selamat Hari Raya dan juga selamat Hari Gawai yang akan datang tidak lama lagi. Okey, kami juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua peserta webinar yang menyertai kami pada hari ini. Semoga webinar kita pada hari ini dapat memberikan lebih banyak pengetahuan dan panduan kepada kita, terutama kefahaman tentang kanser paru-paru. Ya. Okey, kita akan membuat Q&A selepas penerangan daripada penceramah kita pada hari ini, iaitu Dr. Wong Ji Lin. Selepas dia beri ceramah dan kita akan buat sesi Q&A lah. Okey. Sebelum itu, secara ringkas saya akan memperkenalkan persatuan kami, iaitu SCAN. SCAN adalah nama ringkasan lah, nama penuh adalah Society for Cancer Advocacy and Awareness Kuching Berpengkalan di Kuching lah. Okey, misi SCAN adalah untuk menjadi suara kepada pesakit-pesakit kanser bagi menambah baikkan akses kepada kemudahan kesihatan yang lebih baik dan berkualiti khasnya di Sarawak. Okey, antara aktiviti yang kami jalankan adalah mengadakan kempen-kempen kesedaran tentang pengesanan awal penyakit kanser yang mana ini boleh menyelamatkan nyawa pesakit jika dia mempunyai pengetahuan dan juga kesedaran awal. Okey, salah satu aktiviti dan projek yang kami telah usahakan dan berjaya kami terbitkan adalah penulisan sebuah buku panduan pesakit kanser, iaitu buku So You Have Cancer, What Now? Secara ringkasnya, buku ini adalah merupakan sebuah buku panduan tentang apa yang seorang pesakit kanser perlu tahu dan perlu buat daripada mula dia didiagnos sehingga akhir hayat. Okay, buku ini adalah terbitan pihak UNIMAS dan ditulis oleh beberapa pesakit, bekas-bekas pesakit dan juga penjaga kepada pesakit kanser. Buku ini diterbitkan dengan 3 bahasa, iaitu English, Mandarin dan juga bahasa Melayu. Saya tak ada buku bahasa Melayunya sebab dia dicetak semula. Jadi anda boleh mendapatkan 3 versi dengan harga RM15 saja ya. Okey. Kita pada hari ini kita sangat berbesar hati kerana penceramah kita, iaitu Dr. Wong Ji Lin yang merupakan pakar respiratory daripada Borneo Medical Center sejak tahun 2015. Sebelumnya Dr. Wong juga pernah berkhidmat di Hospital Umum Sarawak, Hospital Sibu dan juga Hospital Queen Elizabeth Sabah. Jadi Dr. Wong adalah sangat berpengalaman di dalam mengendalikan kes-kes tentang masalah respiratory dan juga berkaitan kanser paru-paru. Tanpa membuang masa, kita mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada Dr. Wong kerana dapat meluangkan masa untuk berkongsi pengetahuan tentang kanser paru-paru pada petang ini. Ya, Dr. Wong. Terima kasih Dayan. Terima kasih. Boleh dengar kan? Boleh ya? Okey. Selamat petang semua. Mula-mula kita ucapkan seperti Dayan sudah cakap, selamat petang kepada semua kerana sudi hadir. Dan sekarang waktu MCO kan, jadi kita terpaksa selamat MCO jugalah untuk semua. Okey, jadi saya akan share saya punya screen terlebih dahulu. Jadi tunggu sebentar ya, kita share dia punya screen dulu. Okey, boleh nampak share screen? Boleh ya? Okey, alright, okey. Jadi nama saya Dr. Wong Ji Lin, ya. Saya adalah pakar paru-paru
daripada Borneo Medical Center. Dan petang ini saya mau bincang atau share sedikitnya tentang kanser paru-paru. Sebenarnya apa itu kanser? Kita bermula dengan apa itu kanser. Well, kanser itu sebenarnya adalah sel-sel kanser sebenarnya adalah sel-sel normal badan kita, di mana mereka tidak dapat dikawal ya, oleh kawalan badan, dan mereka satu transformasi menyebabkan sel-sel mereka membiak luar kawalan. Ya. Sel-sel ini sebenarnya adalah sel badan kita sendiri. Tetapi kerana tidak dapat dikawal oleh badan kita, dia telah merepat dan dia membentuk satu tumbuhan atau kita panggil tumor yang berlainan daripada tisu yang asal. Dia sudah jadi tisu yang berlainan. Ya. Seperti juga COVID. Ya. COVID sebenarnya ada sejenis virus yang berada dalam dunia ini, tetapi COVID telah mutate, ya. Dan dia jadi sangat ganas dan dia membuat satu proses transformasi di mana sel-sel ini tidak dapat dikawal. Ya. Jadi kanser sebenarnya adalah tumor yang kita kata ganas atau berbahaya sebab dia akan menggunakan oksigen, nutrien dan juga ruang untuk sel-sel sihat. Ya. Jadi sel-sel sihat kita tidak akan dapat oksigen, nutrien dan ruang yang cukup disebabkan oleh sel-sel kanser yang merepat tidak dapat dikawal. Jadi itu maksudnya kanser. Ya, oke. Ya, untuk pahaman tentang kanser, beberapa perkataan yang saya ingin bincangkan dulu ya. Yang pertama ialah yang selalu kita dengar ialah metastasis. Apa itu metastasis? Ya. Jadi metastasis di dalam badan, ya, tumor kita boleh merepat, ya. Dia boleh mereka ke banyak tempat kepada kelenjar-kelenjar yang berdekatan atau masuk ke dalam darah dan kemudian ke anggota lain termasuk otak, ya, buah hati, buah tulang, ya. Jadi apabila kanser paru-paru ini merepat, jadi dia akan dipanggil metastasis. Ya. Jadi kalau kamu ada tumbuhan atau tumor dalam paru-paru, itu tidak bermaksudnya dia adalah kanser paru-paru. Kadang-kadang dia boleh kanser dari tempat lain yang telah merepat ke paru-paru. Ya. Kanser yang boleh merepat atau tumor yang boleh merepat itu kita panggil malignant. Jadi perkataan malignant, ya, atau ganas. Jadi dia sesuatu yang ganas dia boleh merepat. Ya. Jadi selalu kamu dengar bila orang bincang tentang kanser, kita kata metastasis, malignant, itulah maksudnya, ya, sesuatu yang ganas yang boleh merepat. Oke, jadi kanser paru-paru. Ya, untuk kanser paru-paru ini maklumat boleh didapati daripada www.myhealth.com.my. Ya, Dr. Nohaya, seorang pakar paru-paru di Terengganu, dia telah membenarkan saya gunakan slide ini untuk dia. Ya, jadi apa itu kanser paru-paru? Kanser paru-paru seperti yang saya kata adalah sel-sel paru-paru yang tidak dapat dikawal dan merepat, ya, dan merepat tanpa kawalan. Ia adalah salah satu penyebab utama kematian kanser di Malaysia. Ya, jadi orang-orang yang mati daripada kanser, kebanyakan mereka kanser paru-paru adalah salah satu sebab mereka meninggal yang paling tinggi. Ya. Bukan kanser yang paling biasa, ya. Ini kanser paru-paru adalah kanser ketiga selepas kanser payudara dan kanser kolorektal. Di kalangan lelaki yang menduduki tempat pertama. Ya. Kenapa? Saya rasa kebanyakan boleh guess lah, boleh itu bahawa lelaki merokok banyak. Jadi lelaki kanser paru-paru adalah kanser yang paling biasa. Untuk perempuan, kanser payudara dan kanser kolorektal lebih biasa. Tetapi kanser paru-paru adalah penyebab utama kematian antara kanser-kanser. Ya, oke. Jadi seperti yang saya kata, the 10 most common cancer in Malaysia, kanser paru-paru secara umumnya adalah kanser yang ketiga selepas breast atau payudara dan kolorektal. Oke. Sekiranya seseorang itu didiagnosis adalah kanser paru-paru,
sekiranya kamu diagnosis awal, kamu ada 40% chance untuk survive, untuk hidup pada akhir tahun kelima. Ya. Tetapi sekiranya kamu didiagnose dengan kanser paru-paru yang telah merebak ke bahagian lain, cuma 5% sahaja yang akan hidup pada akhir tahun kelima. Ya. Jadi itulah sebab saya kata kanser paru-paru adalah kanser yang menyebabkan kematian yang paling tinggi. Seperti kamu tengok, kalau kamu kanser tahap keempat daripada slide ini, carta ini, tahap keempat peluang kamu hidup cuma 5% saja. Sekiranya kamu didiagnosis awal, maka mungkin peluang chance kamu survive pada 5 tahun adalah lebih tinggi. Sekejap nanti saya akan cakap dengan ini tahap stage ya, nanti saya akan bincangkan. Okey. Selepas didiagnosis dengan kanser paru-paru, sebenarnya kanser paru-paru itu bukan satu jenis saja. Sebab kita ada banyak-banyak sel-sel yang berlainan dalam paru-parunya. Semua sel-sel ini boleh jadi kanser. Tapi secara umumnya, secara amnya, kanser paru-paru biasanya kita bahagi mengikut dua kumpulan besar. Satu kumpulan besar ialah kita panggil non-small cell lung cancer. Kalau dalam bahasa Malaysia saya pun tidak tahu. Bukan sel kanser kecil. Saya pun tidak pasti ya. Tapi kita akan dipanggil non-small cell lung cancer. NSCLC. Ya. Non-small cell lung cancer kemudian dibahagi lagi kepada adenocarcinoma, squamous cell carcinoma, dan sebab nama dia ialah non-small cell, bukan sel kanser kecil, maka dia adalah large cell cancer, sel besar. Jadi ini semua adalah dalam lingkungan non-small cell lung cancer, bukan sel kecil lung cancer. Okey. Kemudian kumpulan yang kedua ialah small cell lung cancer, SCLC. 20% daripada kanser paru-paru adalah small cell lung cancer. 75% adalah non-small cell lung cancer. Jadi small cell lung cancer lebih jarang didapati. Tapi kanser jenis ini adalah sangat-sangat ganas dan pantas. Dan dia boleh merebak ke bahagian badan yang lain dengan cepat. Selain daripada small cell dan non-small cell, ada lagi kanser-kanser paru-paru yang lain, termasuk karsinoid atau limfoma. Tapi ini memang jarang diketemui. Kenapa kita bahagikan kanser paru-paru kepada dua jenis, non-small cell dan small cell? Nanti saya akan jelaskan lagi. Okey. Kenapa selalunya kalau kita membuat diagnosis lung cancer, kebanyakan soalan pertama adalah kenapa? Kenapa saya boleh kena kanser? Seperti tadi kamu sudah tengok daripada video tadi, rokok sama ada aktif atau pasif. Jadi tidak bermaksudnya kamu merokok kamu kena, kamu tidak merokok tidak kena. Tetapi pasif, maksudnya bukan kamu merokok tapi kawan-kawan kamu atau orang sekeliling kamu merokok, pun boleh menjadi sebab kamu kanser paru-paru. Kenapa? Sebab asap rokok mengandungi lebih daripada 4,000 bahan kimia seperti tadi video cakap. Dan banyak daripada itu telah dikenal pasti mereka boleh menyebabkan kanser paru-paru, iaitu sel-sel badan kamu boleh jadi tidak dapat dikawal sekiranya terdedah kepada bahan-bahan kimia. Jadi kalau kamu ada menghisap satu bungkus rokok 20 batang satu bungkus sehari, risiko kamu untuk mendapat kanser paru-paru adalah 20 sampai 25 kali ganda. Bukan 2 kali, bukan 1 kali, bukan double, bukan triple, tapi 20 kali ganda sekiranya kamu merokok satu bungkus. Kalau kamu berhenti merokok, kamu kena tunggu lebih kurang 15 tahun. Selepas 15 tahun, risiko kamu dapat paru-paru kanser itu adalah lebih kurang sama dengan orang yang tidak merokok. Jadi banyak orang kata, okey, saya tidak rokok lah, saya hisap curut pipe ataupun sigar. Ada yang cakap e-cigarette. Tapi
sebenarnya bahan-bahan kimia yang terdapat dalam curut pipe dan e-cigarette juga meningkatkan risiko untuk mengidap kanser paru-paru. Jadi bukan sahaja rokok biasa, tapi e-cigarette, cerut atau pipe, ya, hisap pun boleh juga, ya. Oke. Selain daripada rokok, ya, pencemaran udara dari asap kereta, asap kilang dan lain-lain. Harap-harap lah, Sarawak sekarang masih okey lah. Keadaan kita tidaklah seteruk bandar-bandar yang besar. Harap-harap kita boleh kekalkan, ya, udara kita daripada pencemaran. Ya. Terdedah kepada asbestos, ya, asbestos biasanya digunakan untuk rumah-rumah lama, ya, untuk membuat dinding, ya. Jadi kalau kamu tidak pasti cek kamu punya rumah, terutamanya kalau ada rumah yang lama, ya, adakah dinding kamu dibuat daripada asbestos? Kalau ada, mesti berhati-hati. Ya. Penyakit paru-paru seperti TB, tuberculosis itu TB, atau COPD itu sebenarnya ada penyakit merokok, juga meningkatkan risiko seseorang itu mendapat kanser. Radiatif, saya rasa kita okey lah, tidak banyak lah. Dekat Sarawak tidak ada nuclear medicine, tidak ada nuclear reactor, jadi kita okey. Tapi X-ray, kalau kita bekerja X-ray yang terlalu banyak pun boleh meninggikan risiko kanser paru-paru. Pekerjaan arsenik, ya, arsenik dipakai untuk lombong emas, ya, kromium, nikel, hidrokarbon, aromatik, ester, semua boleh meningkatkan risiko kanser paru-paru. Dan tidak adalah sangat-sangat penting, ya, sekiranya kamu bekerja dalam bidang-bidang yang ada kaitan dengan bahan-bahan kimia, kamu menggunakan PPE, personal protective equipment. Sekarang cakap PPE semua orang sudah tahu, kan? PPE atau personal protective equipment yang sesuai, yang ditentukan. Jangan fikir tidak ada masalah, saya tidak ada apa-apa, tidak payah pakai masker. Sekiranya kamu ada terdedah kepada bahan kimia di tempat kerja, berhati-hati. Ya. Okey, apa simptom kanser paru-paru? Yang paling penting yang saya mau tegaskan, saya warnakan dengan warna merah adalah tidak ada simptom. Banyak pesakit kanser paru-paru tidak ada simptom. Mereka tidak tahu mereka ada kanser paru-paru sehingga terlewat. Ya. Batuk yang tidak hilang berbulan-bulan, sakit di bahagian dada, bahu, belakang, ya. Nafas berbunyi, sesak nafas, suara serak, batuk berdarah, bengkak di leher, ya, atau letih, lemah, ya. Selalu kena jangkitan paru-paru. Semua ini adalah tanda-tanda ada kemungkinan kanser paru-paru. Ya. Sekiranya kamu tengok tanda-tanda ini sekarang dalam zaman COVID ini, memang sama dengan simptom-simptom COVID jugalah. Ya. Jadi kena berhati-hati, ya. Sekiranya ada simptom-simptom ini, jumpa dengan dokter dengan awal. Ya. Okey, bila kamu harus jumpa dengan dokter, ya. Sekiranya kamu ada simptom-simptom yang seperti saya kata, sila jumpakan dokter. Ya. Kalau kamu batuk berdarah, ataupun batuk tidak mau bagus, ya, kamu ada susut berat badan, makin kurus, 10 kilo. Banyak orang yang, oh kurus, bagus. Berhati-hati, ya. Terutamanya di tepi-tepi, di bahagian sini, ya, tempro, bahagian sini. Sekiranya kamu tengok sini sangat kurusnya, tidak ada masuk, kamu kena berhati-hati. Itu bukan susu berat badan yang betul. Ya. Kamu rasa letih, ada sakit atau punca di dekat, sila jumpakan dokter awal. Ya. Ini adalah simptom-simptom kanser paru-paru. Ya. Okey. Sekiranya kamu ada simptom-simptom, kita kena buat diagnosis lah. Ya. Macam mana kamu buat diagnosis kanser paru-paru? Ya. Kamu boleh cek darah, ya, kita boleh cek tumor marker, bukan cara yang paling accurate, ya, bukan cara yang paling bagus, tapi darah senang. Ambil darah boleh, kadang-kadang boleh cek. Kamu boleh cek kahat kadang-kadang, tapi agak susah lah. Ya. Yang paling biasa, sekiranya kamu bimbang ada kanser paru-paru, yang paling biasa dokter akan buat ialah buat satu X-ray dulu. Ya. Kita akan suruh buat X-ray dulu. Ya.
Tapi bukan semua bahan-bahan yang tidak normal dalam X-ray adalah kanser. Okey, kadang-kadang dia boleh ada paru, ada jangkitan kuman. Jadi bukan kalau paru-paru X-ray paru-paru tidak bagus maksudnya kanser. Tidak semestinya. Sama sebaliknya, sekiranya X-ray kamu normal, itu pun tidak bermaksudnya tidak ada kanser. Cuma tidak ada kanser yang besar. Ya. Jadi X-ray dada adalah sangat bagus, senang untuk dibuat untuk mengesang kanser yang besar. Kanser yang kecil kadang-kadang tidak dapat, jadi kamu kena buat scan bahagian dada atau kita panggil CT scan. Ya. CT scan adalah lebih jelas sebab dia nampak paru-paru dari 3 dimensi. Ya, dia juga dapat mengukur saiz kanser itu dan tengok adakah kanser itu menular ke organ-organ yang lain. Okay. Jadi ini biasanya scan dengan X-ray adalah keedah-keedah yang paling biasa kita pakai untuk mengesang kanser paru-paru. Bronkoskopi ini satu prosedur yang lebih macam mana spesifik ya, yang lebih spesifik, yang lebih perlukan kepakaran. Cuma pakar paru-paru yang dapat buat bronkoskopi. Ya. Jadi ini sebenarnya adalah satu video ya, video kamera yang terdapat di hujung tube fleksibel, di mana hujungnya kita masuk ke dalam paru-paru dan kita tengok. Daripada bronkoskopi itu kita boleh masukkan wire untuk ambil biopsi atau ambil daging, ambil sampel, ataupun kita boleh masukkan air untuk cuci untuk dapatkan sel-sel. Ya. Fluoroskopi sama juga, kalau ada skopi dekat belakang memang pakai video kamera. Ya. Ini kita boleh buat video kamera daripada tepi badan untuk masuk ke dalam paru-paru dan tengok. Okay. Bagi kawan-kawan kita yang berada di Kuching, mungkin kamu tahu ya, Borneo ada satu mesin yang kita panggil PET scan, ya, PET. PET scan maksudnya positron emission tomography, sebenarnya adalah sesuatu tes seperti scan, ya, tapi dia scan untuk aktiviti, ya, aktiviti darah. Ya. Sekiranya kamu ada jangkitan kuman atau tumor yang menyebabkan saluran darah lebih banyak kepada dia, dia akan menyelah bila kamu buat. Dia akan jadi positif. Ya. Jadi kalau PET scan kamu positif, maka kamu akan cek kalau itu adalah kanser atau tidak. Ya. Jadi banyak keedah-keedah yang kita boleh pakai untuk tengok kanser paru-paru. Ya. Tidak semestinya X-ray sahaja. Ya. Banyak keedah-keedah lain. Ya. Okey. Ini sangat penting. Walaupun kita ada banyak keedah-keedah yang ada, Kuching, memang semua keedah-keedah yang saya mentionkan itu ada, ya. Tetapi malangnya, ya, walaupun kita ada semua canggih-canggih punya keedah, daripada semua kanser paru-paru, lebih kurang 70%, ya, 10 orang, 7 orang mereka diagnose kanser paru-paru pada tahap yang keempat. Ya. Cuma 3% orang dapat kita kesang awal pada tahap pertama. Jadi sangat malam ya. Kebanyakan orang walaupun ada alat-alat yang canggih, biasanya mereka diagnose pada tahap yang lambat. Kenapa? Satu, seperti saya kata, kebanyakan kanser paru-paru tidak ada simptom pada mulanya. Bila kamu sudah ada simptom-simptom seperti batuk darah, biasanya dia sudah ke tahap yang keempat, yang lewat. Itulah sangat-sangat penting kamu tidak bergantung kepada simptom. Tidak bergantung semata-mata kepada simptom untuk membuat diagnosis atau untuk mengesang kanser paru-paru. Okay. Satu sebab lain ialah kebanyakan orang takut untuk jumpa dengan doktor awal, ya. Jadi mereka tidak pergi jumpa dengan doktor sampai simptom sudah mereka. Okey. Jadi apa maksudnya tahap, ya? Selepas kita buat diagnosis kanser paru-paru, ya, kita kena fikirkan tahap, ya. Seperti saya kata, saya ada cakap tahap 1, 2. Apa maksud dia? Kenapa kita mau tahu tahap? Sebab tahap dia sangat penting untuk rawatan. Ya, rawatan kamu akan bergantung kepada jenis kanser. Kenapa kita bagikan dia kepada small cell atau non small cell? Sebab rawatan bergantung kepada adakah kanser ini small cell atau non small cell. Ya, tahap.
ya bergantung kepada tahap ini stage 1 ke stage 2 ke stage 3, cara rawatan dia berlainan. Dia pun bergantung kepada keadaan fisikal dan fungsi pernafasan. Sekiranya kamu sangat lemah, memang kamu tidak dapat mendapatkan rawatan setertentu ya, seperti kemo yang sangat kuat. Itu sebab keadaan fisikal sangat-sangat penting. Dan saya ada cakap dengan Dr. Nohaya bila dia buat slide ini, pada pendapat saya satu lagi rawatan, kenapa rawatan itu bergantung, juga bergantung kepada keadaan mental seseorang. Ya, jadi seseorang sekiranya dia sudah give up, tidak mau rawat lagi, memang doktor tidak dapat paksakan rawatan. So, kesihatan mental adalah sangat-sangat penting. Ya, dan itu sebablah organisasi seperti SCAN ini sangat-sangat penting ya untuk menolong ya, pesakit kanser paru-paru supaya mereka dapat meluahkan ya, kebimbangan mereka supaya keadaan mental mereka dapat diperbaiki. Okay. Jadi rawatan bergantung kepada semua ini. Ya. Jadi tahap, apa maksudnya tahap? Ya. Tahap 1 adalah tahap awal. Ya. Biasanya kanser paru-paru ini sangat kecil. Ya. Biasanya mereka mungkin saiz dia kurang daripada 3 cm, mungkin saiz pimpong, ya. Bola pimpong. Dan dia tidak boleh melepasi bahagian membran dasar tisu paru-paru. Ya. Tidak boleh merebak ke nodus limpa. Nodus limpa biasanya tegak tengah. Okey. Tahap kedua adalah kanser yang lebih besar, antara 3 sampai 7 cm. Biasanya tenis ball, saiz tenis ball. Dan dia mungkin telah merebak ke limpa yang berhampiran atau menyerang lapisan pleura yang berdekatan. Ya. Tahap ketiga adalah kanser yang lebih besar, dia sudah merebak dari paru-paru ke limpa. Dan dia sudah sangat besar dan melibatkan struktur-struktur yang penting. Ya, misalnya kanser kamu sudah meluat, sudah sampai ke saluran darah, trachea, ya, yaitu saluran nafas, esophagus, itu saluran makan. Ya. Sekiranya kanser itu telah menyerang ya, atau merurak kepada organ-organ yang ini, biasanya operasi itu adalah sangat susah. Jadi dia adalah tahap ketiga, B. Ya. Tahap keempat adalah bila kanser itu sudah metastasis. Ingat kita cakap tadi perkataan metastasis, ya, sudah merebak ke bahagian badan yang lain seperti hati, tulang atau otak. Ya. Dan mungkin ada kehadiran sel kanser di dalam cecair pleura. Ya, jadi ada banyak orang cakap ada air dalam paru-paru. Air dalam paru-paru sebenarnya adalah disebabkan oleh pleura, ya, yaitu lapisan, ya, lapisan yang berdekatan dengan paru-paru itu, dia keluarkan air, ya, membran lapisan tisu paru-paru. Ya, jadi kalau ada air, dia adalah tahap yang keempat. Ya, jadi kalau kamu bincang dengan doktor cakap 1, 2 tahap 1, 2, 3, 4, itulah maksudnya. Ya, tahap 1 biasanya kecil, tidak pergi ke limpa. Tahap 2 sudah lebih besar dan mungkin sampai ke limpa. Tahap ketiga, keempat, ini sudah merebak. Ya, itu tahap. Ya. Untuk non-small cell itu tahap. Kalau small cell lain. Small cell kita tidak cakap tahap 1, 2, 3. Kita cuma cakap terhad atau meluas. Kalau terhad, ya, terhad maksudnya satu bahagian dada. Kalau bahagian kiri, semua dalam kiri. Kalau kanan, semua dekat kanan. Itu saja. Sekiranya dia sudah merebak ke paru-paru yang sebelah atau ke tempat lain, dia adalah meluas. Jadi small cell tahap dia cuma satu, yaitu terhad atau meluas. Ya. Oke, rawatan. Seperti saya kata, rawatan bergantung kepada tahap dia. Oke, rawatan yang paling berkesan adalah operation, pembedahan. Ya, ada peluang untuk cure kalau kanser itu dapat dikeluarkan. Malamnya seperti saya kata, cara ini cuma untuk kanser yang peringkat awal. Ya, di mana dia boleh dipotong, dikeluarkan dengan sempurna, dengan semua, kesemuanya, keseluruhannya. Ya. Kalau kanser kamu sudah merebak misalnya ke jantung ataupun ke saluran makan, tidaklah dapat kamu potong saluran makan. Sekiranya potong saluran makan, macam mana mau makan? Jadi kanser itu tidak dapat dirawat dengan pembedahan.
Itu sebab sangat-sangat penting untuk kesan kanser pada peringkat awal, ya. Sebab pembedahan sekiranya boleh dilakukan adalah cara yang paling bagus. Okey. Kemoterapi saya pasti semua pernah dengar, ya. Jadi saya tidak banyak berbincang. Radioterapi yaitu sinaran X-ray atau sinaran radio, ya. Kamu boleh campur kemoterapi dengan radioterapi. Sebenarnya kamu boleh campur juga pembedahan dengan radioterapi, pembedahan dengan kemoterapi. Okey, ini adalah kaedah-kaedah yang biasa, ya. Sekarang dalam 10 tahun ini ada kaedah-kaedah yang lain. Misalnya terapi secara target. Kita panggil targeted therapy, ya. Ini targeted therapy maksudnya sel-sel kanser ini mungkin ada target-targetnya di atas sel-sel kanser. Sebab sel-sel kanser ini berlainan dengan sel-sel badan yang lain, kan? Mereka adalah sel-sel yang tidak dapat dikawal. Jadi mungkin mereka ada target-target di mana ubat yang mau target itu kamu boleh kasih target dia. Ya? Jadi kamu boleh fikirkanlah, maksudnya ubat-ubat ini akan target sel-sel kanser sahaja, tidak target sel-sel lain. Jadi kesan sampingan dia adalah lebih kurang. Ya, dia tidak akan collateral damage, tidak akan rosakkan sel-sel badan yang biasa. Kemoterapi dia akan tembak semua. Sel-sel badan yang besar pun kena tembak juga. Jadi terapi sekedar target adalah lebih kurang kesan sampingan. Ya, okey. Okey, terapi secara target. Sebelum ini, ya, sewaktu saya adalah medical student, ya, ada pelajar medical, masa itu kalau saya cakap ada kanser paru-paru, memang semua kata auto, harapan tidak ada. Sekarang, dalam 10 tahun ini saya mau beritahu semua, jangan putus asa, jangan hilang harapan. Terapi secara target seperti yang saya kata, ada banyak-banyak terapi yang sangat-sangat berkesan, ya. Target banyak seperti EGFR, target ROS1, ALK, PD-L1. Mungkin kamu tidak tahu apa inilah, tapi maksudnya ini ialah sel-sel kanser, tertentu sel-sel kanser, ya, di mana mereka boleh ditarget, ya. Seperti saya kata, dia kurang kesan sampingan. Jadi kebanyakan ubat ini kamu tidak akan gugur rambut lagi, tidak akan mulut pecah, tidak akan letih, ya, dan dia amat berkesan, ya. Jadi adalah sangat penting sekiranya doktor cakap, oh ada kanser, jangan terus putus asa, jangan terus kata tidak ada harapan. Rawatan kanser sekarang sangat canggih dan terus dibaiki, ya. Jadi, okey, saya beberapa contoh, ya, contoh. Okey. Ini adalah aura, yaitu sejenis target, ya, yang target kepada EGFR. Okey, jadi kamu tengok ini adalah peratusan yang dekat y-axis itu, axis yang dekat ini adalah peratus orang yang masih hidup, ya. 1 ialah 100% lah, kosong ialah tidak ada. Dan ini ialah berapa bulan, ya. Kalau kamu tengok mula-mula, semua orang 100% adalah hidup pada bulan pertama, ya. Sekiranya kamu bagi masa, kamu tengok kalau kamu pakai kemoterapi, ya, bila sampai 6 bulan cuma lebih kurang 40% orang yang masih okey, tidak ada kanser. Tetapi dengan target terapi yang ini, Tagrisso ini, kamu boleh nampak 80% orang selepas 6 bulan masih tidak ada kanser datang balik, ya. Jadi kamu boleh tengok sampai 18 bulan masih 40% orang kanser mereka tidak datang balik. Ini adalah kesan yang sangat-sangat bagus berbanding dengan kemo. Itulah sebab saya kata jangan putus asa, ya. Rawatan ada. Satu lagi ini kita panggil immunoterapi. Mungkin ada yang pernah dengar, ya. Sekarang sangat-sangat hot dalam kanser punya field ni, immunoterapi, ya, yaitu daya tahanan, ya, kawalan daya tahanan. Seperti sama, ya, 100% 18 bulan dan kamu boleh tengok pada akhir 18 bulan 40% masih tidak ada penyakit kanser di kesan balik. Jadi rawatan kanser yang ada sekarang adalah sangat-sangat
berbeza dengan dulu. Tetapi yang penting adalah dia mesti ada target yang boleh ditarget. Bukan semua kanser ada target yang boleh ditarget. Itu sebab kamu kena bincang dengan doktor-doktor kamu untuk cek kalau ada target yang dapat ditarget tidak. Okey? Ya. Jadi seperti yang kamu tengok, ya, sekiranya kamu dikesan ada penyakit kanser paru-paru, walaupun dengan rawatan bukan senang, ya, bukan senang. Buat masa ini kita tidak ada cara yang efektif, ya, yang kamu boleh mengesang kanser batang peringkat awal dan merawat dengan bagus, ya. Jadi sangat-sangat penting ialah mesti mencegah kanser paru-paru, bukan sahaja mengesang dia, ya, tetapi mencegah. Okey. Jadi pada mereka yang merokok, dinasihatkan berhenti merokok, ya. Yang kerja dekat bahan-bahan kimia, ingatkan PPE. Okey. Jadi ini adalah tentang kanser paru-paru. Tetapi sebelum saya akhir, saya ada beberapa slide lagi, ya. Sebab kalau saya cakapkan tentang kanser paru-paru, saya tidak cakap tentang rokok, belum sempurna saya punya webinar lagi, ya. Sekarang saya akan bincang sedikit tentang rokok. Ya, seperti kamu yang tengok tadi video itu, kamu boleh ingatkan video yang kamu tengok tadi ada dia bincang tentang klinik berhenti merokok. Itu adalah inisiatif daripada kerajaan untuk berhenti merokok. Ya, saya dapatkan maklumat daripada website ini. Jadi siapa-siapa yang berminat, ya, kamu boleh pergi ke nicorrect.com.my MS untuk dapatkan rawatan yang saya akan bincang. Okey, saya akan beritahu sedikit tentang sekiranya kamu ingin berhenti merokok, tapi malu mau pergi klinik merokok ataupun sekarang MCO tidak dapat pergi klinik berhenti merokok, macam mana? Ya, jadi macam mana kamu boleh buat dekat rumah, DIY berhenti merokok. Okey, merokok adalah salah satu tabiat yang paling suka untuk ditinggalkan. Susah, ya. Kalau senang semua orang tidak rokok. Susah. Seperti yang kata, masalah dia ialah nikotin. Nikotin adalah salah satu daripada 4,000 bahan kimia yang terdapat dalam rokok. Ya. Dan ini menyebabkan kedagihan. Kedagihan dia lebih daripada heroin. Jadi kamu kalau fikir heroin itu susah, nikotin lagi susah. Jadi daripada 100 orang yang cuba berhenti merokok, cuma 700 saja yang dapat mencapai setahun tanpa rokok. Jadi bukan senang, ya. Jadi bukan senang. Jangan pikir senang saja. Saya rokok, kalau satu hari saya mau berhenti, saya berhenti saja. Tidak begitu senang, ya. Tidak begitu senang. Okey. Jadi 5 langkah untuk berhenti. Ya, kita panggil start. Start bermula, start START. Apa itu start? 1, set. Tetapkan tarikh berhenti. Okey. Jadi kamu tetapkan tarikh. Besok saya akan berhenti. Pada 30 hari bulan 5 2021 saya akan berhenti. Setkan kamu punya tarikh. Kalau kamu set 1 tidak cukup, lupa atau gagal, set lagi. Lebih keras cuba, lebih besar peluang. Pilihlah waktu yang sesuai. Ya. Seperti yang saya kata, janganlah okey, saya mau berhenti merokok Saturday happy hour. Saturday happy hour, kawan-kawan semua ada merokok, macam mana mau berhenti, ya. Jadi pilih waktu yang sesuai. Jadi elakkan hari di mana anda mungkin sibuk, sebab kamu akan alasan, oh hari ini sibuklah, tidak mau, ya. Pilih tarikh yang sesuai. Okey, tuliskan tarikh kamu di atas, letak atas seperti sejukah, letak manakah, dan menantikan ketibaan tarikh ini. Okey, besok saya akan berhenti. Besok saya akan berhenti, dan kamu menantikan waktu ini, membantu kamu membinakan keazaman kamu. Saya akan berhenti besok. Itu first start, itu ialah set, tetapkan waktu. Ya. Selepas kamu tetapkan waktu, mesti tell. Ya, start. Nombor kedua, to, tell. Sangat-sangat penting untuk tell. Kenapa kamu kena tell? Sebab kamu mau beritahu satu dunia bahawa kamu akan berhenti. Memberitahu keinginan anda untuk berhenti merokok kepada seluruh dunia supaya dunia boleh menolong kamu. Teman-teman kamu boleh menolong kamu. Teman-teman kamu yang mau berhenti boleh sama-sama join in. Jadi motivasi yang bagus. Jadi luangkan masa bersama orang yang berjaya mau merokok. Jadi beritahu istri, beritahu bapak, beritahu mak, beritahu adik, saya akan merokok.
berhenti merokok pada 30 hari bulan 5. Ya. Beritahu semua orang supaya kalau hari itu tidak merokok, mereka kata, kamu bukan kata mau berhenti merokok kah? Kalau macam itu mereka boleh memberi motivasi kepada kamu untuk berhenti merokok. Ya. Lepas itu ialah anticipate, bersiap sedia. Oke, kamu tahu berhenti rokok itu cuma 700 orang boleh berhenti. Jadi memang ada cabaran. Ya. Kebanyakan orang kembali merokok dalam tempoh 3 bulan. Oke, apa cabaran? Kadang-kadang kawan. Nah, ambil satu rokok. Itulah cabaran dia. Jadi kamu coba menyemprotkan diri dari seberapa perkara yang boleh mengalihkan perhatian kamu supaya kamu lupa tentang rokok. Ya. Kerja kuat. Ya. Bulan puasa bulan yang paling bagus. Sebab masa itu kamu ada motivasi lain yang lain. Ya. Berpuasa. Ya. Jadi kamu tidak fikirkan rokok. Ya. Perlu meningkatkan rasa sehat, jadi exercise sangat penting. Jadi anticipate masalah, tidak mau kamu jumpa kawan-kawan yang merokok dalam masa itu. Ya, itu anticipate dan bersiap sedia dengan cabaran. Alihkan pencetusan rasa ingin merokok seperti saya kata. Puan rokok, tidak ada kereta, tempat kerja, jangan ada pemetik api. Macis tidak ada, kesan-kesan rokok. Ya, basuh pakaian tidak mau bau rokok. Kereta cuci tidak ada bau rokok, ya. Nah, dan jangan duduk bersama kawan-kawan yang merokok. Jangan pergi jumpa kawan-kawan yang merokok dalam masa 3 bulan itu bila kamu sedang cuba berhenti merokok, ya. Cakap, ya. Cakap dengan doktor, pikirkan sama ada boleh pakai. Sebenarnya ada pengganti nikotin, ya, yang boleh dipakai. Bincang dengan yang punya farmasi dengan doktor untuk tengok kalau kamu sesuai atau perlu ke tidak kamu cuba pengganti kepada nikotin. Ya. Ini 5 langkah. Ya. Set tarik, beritahu tell the whole world, anticipate the problem. Lepas itu avoid, ya, remove kamu punya rasa merokok, and then talk to the doctor. So 5 langkah. Ya. Kalau kamu kata, okey, saya tidak dapat satu kali berhitung dia, saya mau coba beransur-ansur, boleh juga. Ya, boleh beransur-ansur. Jadi kamu 0 sampai, ini satu contoh lah, ya. Nah, kamu kata dalam first 6 weeks saya masih rokok, tapi saya pastikan rokok kurang penting. Saya buat sesuatu, saya mungkin pakai nicotine replacement ubat yang sesuai. Ya. Lepas itu mulalah potong 50% dulu. Selepas 3 bulan, potong lagi sampai akhir 6 bulan itu, kamu akan cuba berhenti rokok. Ya. Ini cara pun boleh, tetapi kalau boleh strategi paling bagus. Set satu tarik, kosong, maksudnya kosong. Oke? Jadi ini adalah berhenti merokok. Ya. Yang penting selepas kamu berhenti rokok itu, kamu mesti berhati-hati. Ya. Banyak orang yang berhenti merokok, mereka jadi gemuk, mereka mau makan banyak. Ya. Sebab selera makan bagus selepas berhenti merokok. So kamu kenalah exercise dengan lebih banyak. Makan makanan yang ringan dan sehat bila kamu sedang berhenti merokok. Jangan minum alkohol bagi orang yang minum alkohol. Makan makanan yang sehat. Okey, ini adalah DIY. Kalau kamu ingin berhenti merokok, kamu boleh cuba dekat rumah DIY. Ingat yang apa yang saya kata, set time itu makin banyak cuba, makin besar kemungkinan kamu akan dapat berhenti merokok. Ya, okey. Slide terakhir, ya. Jadi kesimpulannya ialah kanser paru-paru memang kanser yang frequent atau kanser yang biasa. Dia adalah kanser yang ketiga kerapnya dan kanser yang menyebabkan kematian yang paling tinggi antara kanser-kanser yang lain. Okey. Penyakit kanser paru-paru berisiko tinggi, ya. Kanser paru-paru susah dikesan pada awal, ya. Jadi mencegah adalah lebih berkesan daripada mengesan rokok. Dan sangat penting ialah berhenti merokok dengan cara yang saintifik. Dengan cara-cara yang betul. Okey. Jadi daripada itu saya rasa akhirlah saya punya presentation, ya. Terima kasih. Okey. Terima kasih. Okey, kita ucapkan terima kasih kepada Dr. Wong. Jadi kita akan buka Q&A, question and answer.
Anda boleh mula bertanyakan soalan di sini. Dan kita ada sedikit masalah teknikal tadi dengan link Zoom yang bermasalah sikit. Jadi apapun kita buka soalan sekarang, anda boleh bertanya dalam bahasa Inggeris jugalah. Boleh, kita akan cuba jawab, ya. Ya. Ada Saya soalan? nak tanya soalan saya. Saya nak meminta maaf kerana link ke webinar petang ini tidak betul. Untuk membaikpulihkan kesalahan ini, Scan akan menerbitkan webinar ini di dalam web Scan, FB dan YouTube secepat mungkin. Ya. Dan kami akan menghantar link yang betul kepada ahli-ahli yang sign up untuk webinar ini. Maaf. Soalan saya adalah, apakah risiko merokok selain kanser? Oh, banyak. Okey, sebenarnya banyak. Okey. Apa-apa penyakit yang kamu boleh fikirkan, rokok adalah satu sebab. Misalnya masalah jantung. Jantung tersumpat. Banyak orang paling takut jantung tersumpat. Rokok. Stroke. Rokok. Apalagi semua penyakit yang kamu fikirkan, rokok adalah salah satu sebab. Kanser memang seperti yang saya kata, semua yang kamu fikirkan biasanya kanser ada. So sebab rokok itu memang 4,000 bahan kimia, ya. Semua bahan kimia boleh menyebabkan masalah. Tapi yang paling biasa seperti saya kata, masalah jantung tersumpat, saluran jantung tersumpat, masalah COPD, ya, paru-paru, saluran paru-paru tersumpat, masalah esophagus, saluran makan, tiada selera makan, itu boleh disebabkan oleh rokok. Stroke, masalah saluran ke otak tersumpat, semua itu boleh jadi kesan rokok. Saya ada satu soalan, doktor. Ya. Adakah pesakit kanser paru-paru ini boleh ataupun patut mendapatkan vaksin untuk COVID-19? Ya, okey. Sebenarnya kanser itu sama dengan COVID-19 lah. Pun sel-sel yang tidak betul ni. Okey. Untuk pesakit-pesakit kanser, sekiranya kamu tidak ada masalah alergi kepada ubat-ubat, atau alergi kepada vaksin-vaksin, kamu tidak ada masalah untuk dapatkan vaksin, ya. Tapi efikasi atau kesan vaksin itu kadang-kadang boleh dikurangkan sekiranya kamu ada kemoterapi. Jadi kamu mesti waktu kamu vaksin itu mesti dirancang dengan bagus, ya, supaya kemoterapi kamu tidak mengganggu kesan vaksin itu. Jadi sangat penting sekiranya kamu ada kanser paru-paru dan kamu sedang menjalankan kemoterapi, bincang dengan kamu punya doktor kanser atau onkologi, tengok bila waktu yang paling sesuai untuk kamu dapatkan vaksin. Tapi secara umumnya tidak ada masalah untuk dapatkan vaksin dan patut dapatkan vaksin, ya, asalkan kamu tidak ada alergi, ada alahan kepada vaksin. Okay. Ada soalan lain? Okey, satu lagi soalan. Salah satu ada antara penyebab kanser paru-paru adalah perokok aktif dan pasif. Apa yang dimaksudkan dengan penghisap rokok pasif? Berapa jauhkah jarak di antara pesakit dengan perokok yang dikatakan selamat daripada asap rokok? Okay. Jadi aktif maksudnya saya yang rokok, saya yang hisap asap rokok saya sendiri, ya. Pasif maksudnya saya tidak rokok tapi saya hisap atau saya terseduh asap rokok orang lain. Okey. Jadi jarak dia asalkan kamu ada seduh, ya, atau hisap rokok asap itu akan masuk ke paru-paru. Dan asap itu biasanya ada bau, kan? Jadi maksudnya jarak dia sekiranya kamu dapat cium bau rokok itu kamu sudah terdedah kepada kesan-kesan rokok. Jadi bagi saya
Jarak yang selamat, kamu tidak mau cium bau rokok. Kalau kamu cium bau rokok, maksudnya tidak selamat sudah. Okay. Tapi yang paling penting ialah sekiranya dia adalah keluarga kamu, ya, atau kawan-kawan kamu. Walaupun kamu tidak pasif, walaupun dia rokok dekat luar, tidak ada bau kan, itu tidak maksudnya itu bagus sebab dia adalah aktif. Jadi kamu pun mesti cuba berhentikan dia rokok. Jadi banyak orang kata, oh suami saya rokok dekat luar, tidak dekat rumah, tidak ada masalah. Ya, tidak ada masalah untuk kamu, tetapi masalah untuk dia. Jadi kamu masih mesti ngek sama dia dan paksa dia untuk berhenti rokok. Ya, Ya, kasih ketok kepala dia. ya. Okay, there's another question here. How effective has immunotherapy been in treating lung cancer compared to targeted therapy? Is it mainly for NSC, non-small cell patients? Okay, this one ini ditanya oleh seorang yang sangat how to say very know about cancer lah. Ini jawaban dia sangat saintifik ya. Okay, targeted therapy adalah seperti yang kata target ya, target terapi dia target sel-sel kanser itu ya, tetapi kanser itu pun pandai juga. Okay, after a while kanser itu akan dapat mutation yang baru seperti COVID juga. Lawan kamu punya target, jadi kamu kena target yang lain. Target itu tidak boleh dipakai lagi. Okay, immunoterapi kamu menggunakan daya tahan badan kamu sendiri untuk pergi attack sel-sel kanser. Jadi kebaikan immunoterapi itu adalah daripada memory, ya, sebab kita punya kanser, kita punya immunosystem atau memory, ya. Jadi walaupun terapi itu sudah berhenti, kadang-kadang memory sel dalam badan kamu masih boleh lawan kanser. Jadi kata head to head comparison ya, kalau kamu kata head to head mana satu lebih bagus, tidak ada orang yang dapat beritahu sebab kita tidak ada head to head tell yang cakapkan okay this one better than this one, tidak ada. Tetapi kita mesti faham bahawa target terapi dia target sel kanser. Whereas immunoterapi dia cuba buatkan badan kamu sendiri pergi lawan kanser. Jadi biasanya kesan immunoterapi itu adalah lebih lama. Ya, but the problem immunotherapy is sebab kesan badan-badan ialah imun kamu, badan kamu sendiri kadang-kadang dia akan pergi lawan. If you go and make your immune system very strong, it may go and attack your own body. Jadi kesan sampingan immunotherapy biasanya adalah lebih tinggi daripada targeted therapy. Okay? Jadi untuk kanser mana satu jenis? Biasanya immunoterapi adalah yang lebih berkesan yang sekarang kita tahu immunoterapi yang kita ada sekarang lebih berkesan adalah terhadap squamous cell carcinoma, yaitu sejenis non-small cell lung cancer ya. Tetapi memang ada there's always trials yang working on small cell. Jadi biasanya kita tidak tengok dia jenis sel apa lebih sesuai kepada immunoterapi. Biasanya kita tengok target. Adakah ini adalah sesuatu yang kita boleh invoke immune system ataupun ada target yang kamu boleh target. Ya? So both small cell and non-small cell you can try. Tapi sekarang up to now small cell biasanya not yet lah. We are not up to date yet. Most of them are working on non-small cell. Ya? Okay. Harap ini boleh jawab sedikit. Ya? Tapi not easy ya, not easy to answer this scientific question. Ya? Okay. Next question. Kos untuk immunology and targeted therapy itu mungkin tinggi, tak semua mampu. So macam mana tu doktor? More money lah. Tidak senang. Okay, this is one of the major problems. Salah satu masalah paling besar untuk rawatan targeted therapy. Okay, kos rawatan targeted therapy sekarang sudah diturunkan dengan agak banyak. Okay, semua company-company yang menghasilkan ubat-ubat targeted therapy ini, mereka telah melibatkan mereka sendiri dalam social responsibility ya. Jadi banyak program-program yang memberikan ubat yang percuma. Mungkin kamu beli satu percuma satu, beli dua percuma satu, okay?
you can get deals like this daripada company-company untuk cuba kurangkan kos rawatan. Okay, kerajaan, our government is still a good government. Masih menyediakan target terapi dan imunoterapi, tetapi bukan untuk semua orang lah. Memang selection mereka sangat-sangat ketat sebab it's very expensive. Okay, ada cara lain ke tidak? Okay, our oncology, pakar cancer kita dekat Sarawak is one of the most how to say recognized center in Malaysia untuk buat kajian or trials. Okay, sekiranya you are eligible for trials, kalau kamu adalah seorang pesakit yang sesuai untuk jadi untuk melibatkan sendiri dalam kajian, saya akan betul-betul mengalahkan kamu untuk sertai kajian sebab ubat-ubat yang dibagi adalah ubat yang bagus. All these targeted therapy, immunotherapy, a lot of times they are involved in trials and you can get them for free. Okay, so sekiranya kamu dapatkan, so always sekiranya kamu punya doktor onkologi cakap, oh mungkin ada kajian yang sesuai untuk kamu, saya galakkan untuk fikir. Okay, because the cost of therapy are very expensive and joining in trial is one of the way untuk dapatkan ubat-ubat ini. Okay, and then of course there's always all the NGOs yang boleh menolong, yang boleh menolong untuk dapatkan kebajikan untuk menolong, ya. Okay, but the cost is expensive. It's one of the not easy lah, bukanlah senang. Okay, bukan senang. Okay, adakah kita boleh mendapat kanser paru-paru sekiranya kita sering kali menghidu alkohol rub macam yang sekarang ini kita sering guna untuk sanitizing lah maksud dia? Okay, I don't know the answer. Saya tidak tahu jawapan dia sebab alcohol rub has been there for many years. As doctors, kita pakai selalu, okay. But alcohol rub for general cuma tahun ini saja, since 2019. Kalau bukan COVID, I don't think many people pakai alcohol rub, okay. So kita tidak tahu kesan alcohol rub yang terhidu ini. Maybe in 10 years we will be able to tell you. Ya, bila kesan-kesan kanker itu keluar. Tetapi kita tahu alcohol is a cause of cancer. Ya, alcohol is a cause of liver cancer. So that's why we avoid minum alkohol yang terlalu banyak lah. But then whether this rub, sikit-sikit bau itu, adakah dia akan menyebabkan cancer? Up to now, saya rasa tidak ada yang dapat buktikan bahawa this cause cancer. Nobody can prove. Nobody has ever proved that. Maybe in 10 years time, when COVID is over, we may be able to prove it, tapi tidak tahu. I have no answer. Saya tidak ada answer kepada itu. Okay, baiklah. One more question from me. Bolehkah doktor menerangkan apa itu low dose CT scan? Adakah ya ujian yang bagus sebagai satu saringan kanser paru-paru? Okay, low dose CT scan adalah seperti saya kata ada scan yang saya cakap itu ya, CT thorax. Low dose maksudnya dose radiation yang lebih rendah lah. Okay, dia adalah satu protokol ya, CT scan protokol di mana dia di CT scan dia ya, radiation yang dipakai itu dia telah di macam mana program, telah diprogram untuk mengurangkan dos kepada badan pesakit, ya. Dan disebabkan dos dia dikurangkan, memang dia tidaklah begitu jelas, okay, dengan CT thorax yang biasa. Tetapi low dose CT itu kita pakai untuk paru-paru, kita tahu mana tempat yang kita mau target, kita boleh kurangkan dos dia, ya. Jadi low dose CT scan basically means dose radiation telah diprogram supaya dapat dikurangkan seberapa banyak yang boleh untuk memberi gambaran yang cukup jelas, bukan paling jelas tapi cukup jelas untuk kesan kanser-kanser yang kecil. Ya. So low dose CT scan salah satu cara untuk kita kesan kanser-kanser yang kecil tanpa radiation yang tinggi. Ya, ini satu program lah, programming dalam CT scan yang
agak baru. Last time used to be normal city, nowadays is low dose city. Yeah. Okay, But is one it useful question. as a Yeah, sorry, Chris. is it useful as a screening test for public? Ya, dalam bahasa Cina kita ada cakap 竹中无大将，聊放当先锋. Ya, kalau kamu tidak ada cara lain, ini cara yang paling bagus lah. So, adakah dia cara yang paling bagus? Sekarang kamu tidak ada cara lain. Up to now we don't have other ways of doing this. If you don't have other way, this is the best way lah. Sampai kita ada kereta yang lebih bagus. Maybe somebody can come up with a super low dose CT. Sebenarnya ada. People are trying to do that. Super low dose CT ataupun MRI atau sesuatu yang kamu boleh pakai. But up to now, this is the best we have. So that's the best we can get buat masa inilah. Ya. Okay. There's one more question from Facebook Live. Bong Lui Huang is asking about X-ray is one of the causes of lung cancer. May I know how often this happen? What is the percentage? The X-ray nowadays, X-ray sekarang, the radiation is very, very low. Okay, you have to take hundreds and hundreds of radiation X-ray to equivalent to cause cancer. Okay, taking an X-ray is just like flying to UK and fly back. You probably get more radiation by flying to UK and come back than taking an X-ray, because the X-ray nowadays, like I say, are designed to have low radiation. Ya, dicipta untuk radiation yang rendah. So kebanyakan orang takut X-ray sebab takut radiation. Tapi dose dia adalah sangat rendah. Dia berlainan daripada dulu. When Marie Curie first developed X-ray, they don't know about the kesan. Mereka tidak tahu kesan itu. So the dose dia sangat tinggi. That's why they get cancer. So nowadays cancer X-ray yang baru sekarang, kecuali kalau kamu selalu berdiri di tapas ke X-ray. So all the people who work in the X-ray department, those people they are terdedah. For orang biasa 1-2 X-ray once a few months, no lah. The dose of radiation is not high enough. Tidak cukup untuk buat cancer. So X-ray not at the moment. I think X-ray is okay. Okay. Do you have any There's other another question from FB. Happy hypoxia. Happy. Is that the one, Chris? You're seeing happy. No, there's one from FB. Okay, I wait for the FB one first. Person is asking, if you are a passive smoker, can that have an effect on the fetus if you're pregnant? Yeah, the answer is yeah. I think we have enough evidence to prove that passive smoker mother, you do have problem with your baby. Your baby can come out with low birth weight, or you can have premature. Okay, premature. Jadi terlalu awal keluar ataupun baby, berat badan baby bila keluar biasanya kadang-kadang lebih kurang. Yes, memang. So jangan rokok di depan bini yang mengandung. Di belakang pun tak boleh. Lari jauh-jauh. Tepi pun tak boleh. Semua tidak boleh. Okay. Question from Madam Bun Lui. In the media, should we pay attention to have an oximeter to monitor our oxygen level, or only for those who have these lung diseases only? Saya tidak tahu jawapan. Sebab happy hypoxia is applied to COVID-19 mainly. We know happy hypoxia. I don't know whether when the media say happy hypoxia, I think is masuk happy hypoxia itu ialah orang yang di mana oksigen level mereka rendah dalam badan, tapi mereka tidak rasa sesak nafas. I think that's what happy hypoxia mean. Biasanya kalau kamu oksigen rendah, kamu rasa sesak nafas. Tapi banyak orang yang mereka oksigen rendah, mereka tidak terasa, mereka tidak rasa sesak nafas. We see that in COVID kadang-kadang. Walaupun oksigen sangat rendah, mereka tidak begitu rasa sesak nafas.
sebelum COVID, happy hypoxia are seen in people who are so used to oxygen low. Jadi orang yang sudah biasa dengan low oxygen, siapa? Perokok yang COPD. Mereka sudah lama, mereka tidak cukup oksigen, mereka sudah biasa. So saya rasa that's what they mean by happy hypoxia. I don't know whether that's what you mean by hypoxia, but I think that's it. Jadi mereka sudah biasa dengan kadar oksigen yang rendah, itu sebab mereka tidak rasa sesak nafas lah. Jadi kalau kamu mau beli satu mesin untuk cek kamu punya oksigen itu, saya rasa kalau mau bolehlah. Tapi normally it is not necessary to do that lah. It's not necessary to do that. If untuk orang biasa, sekiranya oksigen kamu rendah, kamu akan terasa. Kamu akan rasa sesak nafas. Okay? So kalau kamu rasa sesak nafas, then you go and check by a doctor. Don't go and check your oxygen at home. Yeah? You check the oxygen. If oxygen normal, you rasa sesak nafas, you still want to see the doctor. Yeah? Walaupun you punya oxygen itu dia tunjuk 100%. Kalau kamu rasa sesak nafas, I say go and see the doctor. If the oxygen of low, of course you go and see the doctor. So saya tidak akan galakkan kamu beli satu mesin dekat rumah untuk cek, kecuali you have some medical background and you know what it means. Kalau tidak, if you feel short of breath, please go and see a doctor. If you have fever, you have coughing, please go and see a doctor and make sure you don't have COVID. Jangan beli satu oxygen and check at home. Only go and see doctor when your oxygen is low. That is too late already. Yeah? So I will not recommend semua orang pergi beli pulse oximetry unless it's prescribed by your doctor. Your doctor sudah ajar kamu macam mana pakai. You know how to do, you know what to do, then okay lah, no problem that one, no problem. Yeah. Okay. There's a question from Dayang Mariani, Datin Dayang. Her husband smokes cigar, but he is not inhaling. I mean, not just puff off lah. How high is the chance of getting the lung cancer? Cigar. Oh well, like I say lah, if you can smell the smell, it's inside there already. So unless Datuk say no smell at all, then I guess but so you don't have to actively, you tidak perlu actively sedut masuk. You can smell the smell, that means it's already inside your lung. Where else can it go? So that's why yes, my short answer to you is you still at risk. You have to take away Datuk punya cigar ni. You have to remove it. Yeah. Okay, is there any more question? One final question as an advocate. Dalam pendapat doktor, apakah langkah-langkah yang patut diambil oleh kerajaan untuk mengatasi masalah merokok, terutamanya antara golongan muda? Oh iya. Saya bukan pakar public health, okay? Saya pakar paru-paru. So soalan ini lebih baik dijawab oleh pakar public health, okay? Saya rasa bagi saya the only way to kurangkan rokok is to ban rokok. Yeah? And that is not something that is easy to be done. Yeah? Otherwise, doesn't matter apa yang kamu buat. It's just like MCO. Unless you do MCO total lockdown, there will be people who have more priority in life. Semua orang ada priority yang lain dalam hidup. Some people really value that rokok, and you cannot paksa them because for them that is more important than life. So unless you ban totally, just like total MCO, there will be people who need to go out. Yeah. So that is my pendapat saya daripada seorang pakar paru-paru, not a public health. Yeah. I'm no expert in this. Yeah. Okay. Thank you. Okay. Kalau tidak ada soalan lagi, kita sudah sampai ke akhir webinar kita. Ingatlah bahawa masih ada harapan untuk sembuh. Masih ada cara untuk kita sembuh, jadi jangan putus harapan.
So kita sudah sampai kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Wong dan untuk mendapatkan maklumat tentang buku ini boleh like Facebook kami dan dapatkan maklumat tentang buku dan juga webinar-webinar yang akan kami adakan dari semasa ke semasa ya. Terima kasih Dr. Wong untuk masa yang telah diberikan dan itu saja. Semoga kita berjumpa lagi di lain masa. Stay safe. Always put your mask on and selamat petang semualah. Terima kasih ya. Terima kasih Taya. Terima kasih. Selamat Bye. Hari Gawai Terima kasih, to those Chris. that are celebrating as well. Thank Yeah, you, thank Chris. you, Chris, for your help. Thank you. Thank you, Dr. Wong. Thank you, everyone. Thank you, everyone. Thank you, everyone. Yeah. Thank you. Bye-bye.